Isu penglibatan Malaysia dalam kes pembelian hartanah oleh MARA di Melbourne tidak akan menjejaskan sentimen pelabur terhadap Malaysia, jelas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI Datuk Seri Mustafa Mohamad. Setakat ini, pelaburan langsung asing FDI masih kukuh dan tidak menunjukkan sebarang perubahan. Jelasnya komitmen kerajaan menyiasat perkara itu secara serius serta mencari penyelesaian dengan pantas akan meningkatkan keyakinan pelabur. Setakat ini angka-angka menunjukkan bahawa pelaburan sebiasa. Pelaburan sejaga ini dipanggil direct investment, pelaburan apa itu langsung dalam syarikat jangka panjang. Yang mereka lihat jangka panjang dan mereka lihat ekonomi Malaysia kukuh. Ya, ini satu isu yang sedang ditangani oleh kerajaan. Ya. Dan kerajaan telah mengambil beberapa tindakan yang menunjukkan bahawa kerajaan committed untuk menangani perkara inilah. Beliau ditemui pemberita di Ibu Negara.